Didik TV KPM Untuk bahagian A tajwid ini uh, saya boleh ringkaskan begini. Maknanya ada 8 soalan okey dan uh, 8 soalan ini yang pertama dia tanya ialah hukum tajwid okey kemudian akan ditanya cara bacaan kemudian akan ditanya istilah dan juga Uh, mungkin isi tempat kosong ini penyataan-penyataan yang berkaitan tajwid tadi dan murid diminta mengisi jawapan yang sesuai. Tapi untuk uh, maklumat pelajar, okey, uh, kadang-kadang pelajar ada tanya, okey, uh, adakah soalan-soalan yang tertentu ataupun yang yang kata orang tu uh, masuk dalam peperiksaan. Sebenarnya kita dah, dah ringkaskan sini. Ini adalah antara tajuk-tajuk yang masuk dalam apa itu soalan untuk uh, tajwid ya okey dimulakan dengan hukum nun dan mim syaddah hukum mad wajib mutasil, hukum mad jaiz munfasil dan mad badal hukum mad silah hukum bacaan ra dan qalqalah kol hukum mad arid lisukun mad iwad dan mad lin hukum mad lazim dan bentuk-bentuk waqaf jadi maknanya pelajar kena fokus okey jawapan uh, jawapan kena pastikan uh, mesti Uh, mengikut format yang disediakan. Okey. Contohnya begini. Uh, ini satu, satu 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 format ya. Jadi murid-murid kena ingat okey. Uh, uh, ini antara yang akan ditanya dalam peperiksaan. Okey, diberi satu pernyataan uh, potongan ayat. Okey. Jadi uh, ikut arahan soalan. Adakah diminta hukum tajwid ataupun cara bacaan. Ah uh, okey. Jadi uh, perkataan tu bergaris. Uh, jadi kadang-kadang pelajar dia tersilap dia tersilap dari segi cara menjawab ataupun wording jawapan hukum tajwid. jadi hukum tajwid pelajar kena sebut dengan dengan uh, murid kena sebut dengan jelas. Okay? Dari segi contohnya saya ada terangkan di sini. Okey, ini ini contoh wording yang boleh kita gunakan, murid-murid boleh gunakan hukum tajwid dan juga cara bacaan. Jadi pelajar kena sebut dengan kena tulis dengan jelas. Okey, lebih-lebih lagi pada contoh mad silatawilah contoh uh, hukum tajwid contoh hukum tajwid tadi ni kan okey uh, saya bagi satu contoh kat sini hukum tajwid kat sini uh, yang ini yasfa'u okay. indahu illa okey indahu illa okey jadi yang ini adalah contoh mad silah uh, tawilah jadi kalau pelajar jawab mad silah saja uh, mungkin tidak diterima okey murid kena ingat sebab itu untuk jawapan yang cara hukum tajwid ini murid-murid kena tulis selengkapnya. Mad silah tawilah. Mm -hmm. Mad silah qasirah. Ha, jadi kalau mad silah saja murid-murid kena kena pastikan jugalah ketiga mereka menjawab nanti. Okay. ada juga contohnya qalqalah. Kol Okey, qalqalah kol saja pun tidak sebab kadang-kadang qalqalah -kadang kol tu sama ada qalqalah kol sughra ataupun kubra. Jadi qalqalah kol saja uh, kadang-kadang jawapan tidak diterima. Sebab di situ ada sughra dan dan kubra. Begitu juga dengan cara bacaan. Ha, cara bacaan dan senang cerita beginilah uh, untuk bagian A murid-murid kena pastikan uh, jawapan tidak lebih dua patah perkataan mm -hmm. sebab dia objektif berbagai bentuk jadi kalau lebih daripada itu jadi mungkin uh, ada masalah dari segi memberi markah lah. oleh itu pelajar kena tidak lebih daripada dua perkataan kecuali kalau hukum tajwid tadi memang panjang murid-murid kena tulis apa yang ada pada pada hukum tajwid itu mm -hmm. mat lazim kaliming ...musakal contohnya. Kalau di sekadar tulis mak lazim kalimi saja, mungkin jawapan tidak terima. Uh -huh. Sebab di sana ada musakal dan muhaffaf. Okey, ini antara yang wording pelajar kena ingatlah. Mungkin rujuk pada guru dan sebagainya ataupun buku teks, pelajar boleh dapat jawapan yang yang sebenar. Okey, murid dapat jawapan yang yang sebenar. Okey, seterusnya uh, ini yang tadi dan uh, selain daripada itu Murid-murid juga kena ingat hukum tajwid ini. Uh, untuk tajwid ini dia ada isi tempat kosong. Hmm. Uh, jadi kalau kalau contoh kat sini lah, uh, isi tempat kosong itu sama ada dinyatakan pilihan jawapan ataupun tidak. Okay. Jadi kalau di sini contoh eh uh, mungkin uh, Aiman boleh jawab kot. Oi, soalan yang tiga ni. Baik, Ustaz. Okey, contoh kan. Eh. Uh, ini antara so bentuk soalannya lah sebab dia ada pelbagai format. Cuma kita kena ingat antara format yang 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 akan keluar tu kita kena kuasai. Okey. Jadi di sini ada pilihan jawapan. Okey. Mad jaiz munfasil ialah apabila huruf mad bertemu huruf dot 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 okey uh -huh. dalam dua kalimat. Agak-agak apa jawapannya Iman? Saya Ayman? cuba ustaz. Ha. Hamzah. Okey, betul. Tahniah. Mungkin murid-murid uh, di rumah juga jawab jawapan yang sama ya. Eh? Uh, yang sama dengan Aiman. dan juga uh, yang kedua cuba tengok. Dinamakan okey isin tempat kosong kerana huruf mad bertemu da ber ...tersebut adalah gantian daripada Hamzah. Hmm. Ah Aiman, cuba Saya jawab. Saya cuba Ustaz eh. Ah, badal. Ah, alhamdulillah. ni kalau Aiman masuk pretest insya-Allah A+, alhamdulillah okay, dapat 88. <laughs> okey, ini satu contoh, okey. Ini satu contoh jawab uh, format yang murid-murid kena kena kuasai. Okey, kemudian uh, ini jawapan tadi Hamzah. Okey dan juga badal. Ini contoh jawapan tadi yang Aiman jawab betul dan murid-murid uh, di rumah juga mungkin akan menjawab dengan betul. Okey. Yang ini adalah baki daripada lapan soalan tadi sebab kita bahagian A ada 20 soalan okey iaitu daripada soalan uh, 9 sampailah 20 okey dan dia juga pelbagai bentuk yang meliputi empat uh, bidang ini iaitu ulum Quran ulum hadis akidah dan juga akhlak okey jadi cuma perbezaan dari segi format soalan 9 hingga 12 jawapan yang sesuai yang ini Jawapan yang sesuai ini, kita boleh uh, katakan ditanya istilah. Yeah. Okay, jawapan yang sesuai istilah, pernyataan. Okay. Soalan 13 hingga 16, isi tempat kosong. Yang ini mungkin pernyataan-pernyataan. Mungkin istilah, mungkin apa-apa sajalah yang berkaitan. Kemudian dikosongkan satu tempat untuk anda jawab. Macam tajuk tadi dah lebih kurang. Mm -hmm. Sama ada dinyatakan pilihan jawapan ataupun tidak. Dan soalan 17 hingga 20 ialah jadual ataupun car carta. Yang ini uh, juga termasuk ulum Quran, ulum hadis, akidah dan akhlak. Okay. Sebagai contoh, uh, ini contoh soalan yang kita boleh kita boleh tengok. Eh. Uh, ini setelah isi tempat kosong, ada pilihan jawapan. Jadi, murid-murid uh, kena jawab. Uh, okay. Kena murid-murid kena jawab. Uh, Okey, soalan yang keempat contohnya kan. Contoh kalau murid-murid di rumah boleh tengok soalan ni, apa jawapan sebenarnya? Ah. Uh. Kod Aiman nak jawab lagi. Boleh Asyik Ustaz, Ayman, Insya insyaAllah. Ya? Boleh ya? Saya ah. cuba. <laughs> Okey. Okey, pada zaman pemerintahan Khalifah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, beliau menyatupadukan umat Islam pada satu mushaf iaitu apa dia dot dot dot, dot dan penulisan dinamakan Rosam Uthmani. Apa mm -hmm. dia? Jawapan saya Ustaz, mushaf Al-Imam. Ya, betul. Betul ke Ustaz? Cuba tengok, betul. Alhamdulillah. Ah, Alhamdulillah. Okay. tahniah. Okey. Ah, itu antara contohnya lah. Ah, jadi maknanya Aiman okay. uh, pun dapat menjawab dengan baik. Maknanya murid-murid di rumah pun, insya Allah. Okey, apa yang kita telah pelajari selama ini kita fokus bersama guru-guru siang dan malam, insya Allah boleh membantu. Okey, uh, sama juga uh, yang lima ini. Okey, dan ada satu lagi sebenarnya. Okey, yang ini tadi ada satu lagi iaitu carta. Carta ini adalah soalan 16 hingga 20. Okey, carta ini uh, anda kena lengkapkan. Keh okay, mengikut bidang-bidang uh, tertentu, mungkin ulum Quran, mungkin ulum Hadis, mungkin uh, apa itu uh, akidah, mungkin akhlak. Ha, jadi maknanya mereka boleh uh, fokus khususnya pada uh, apa itu konten yang mengandungi mungkin bahagian, mungkin syarat, ha, kan? ajuntuh ha, contoh, contoh eh uh, syarat hadis sahih contohnya mm -hmm. ha, itu ada lima. jadi mungkin boleh juga kan uh, okay boleh juga di dijadikan carta ini untuk murid menjawab soalan mm -hmm. jadi uh, maknanya apa yang perlu untuk bahagian A ini pertama murid kena menguasai uh, pengertian mm. sebab pengertian akan ditanya dalam bahagian tajwid dan juga baki soalan iaitu 9 hingga Uh, tadi 9 10 11 dan 12 mana-mana bahagian. Okey, yang kedua jika ada syarat, jika ada lain-lain uh, perkara ataupun konten yang berkaitan dengan bidang-bidang tertentu tadi, kita kena kuasai. Sebab mungkin boleh jadi. Boleh jadi dia akan keluar, kita pun tak tahu, cuma kita kena kuasai format. Bila kita kena kuasai format, kita dapat menyediakan persediaan kita apa yang perlu kita fokus. Itu mm -hmm. itu sebenarnya. Okey. Baik ustaz. Okay. Uh, saya ada satu soalan ustaz. Okey boleh silakan. Uh, di manakah biasanya murid-murid akan melakukan kesilapan dalam menjawab soalan tajwid ini ustaz? Okey, terima kasih Aiman. Uh, soalan tajwid kalau kita boleh imbas kembali, okey, kita flashback kembali, okey, lambat sikit tak eh. uh, yang ini biasa pelajar dia akan mengalami masalah untuk menjawab soalan ini. Ah uh, soalan ini. Hmm. Sebab bentuk soalannya sama sama dari dari segi uh, apa tu potongan ayat yeah. dia potongan ayat semua tetapi arahannya itu satu hukum tajwid satu cara bacaan kadang-kadang mm -hmm. mereka pukul rata semua hukum tajwid ha, mm. jadi itu yang menyebabkan mereka kekurangan markah ha, jadi murid kena pastikan alert benda macam ni tengok betul-betul Okay, kalau boleh tolong bulatkan contohnya nyanyikan okey uh, bulatkan ini dia nak apa hukum tajwid ataupun cara bacaan Maksudnya arahan soalan di atas tu murid kena betul-betul alert. Okay? Mm -hmm. Ataupun dia kena ambil fokus betul-betul adakah diminta hukum tajwid dan juga cara bacaan. Mm -hmm. okay. Kesalahan yang kedua, uh, dari segi uh, menulis jawapan. Uh, ramai calon, uh, dia tidak menulis uh, seperti yang dihendaki. Maksud saya ialah sebab dia bersifat objektif. Kadang-kadang sampai lima, enam patah perkataan. Uh, jadi, sukar. Okey. Nak menentukan jawapan. Jadi kalau boleh uh, jawapan mesti tidak lebih daripada dua patah perkataan. Mm -hmm. uh, okay, tidak lebih daripada perkataan sekiranya tidak dinyatakan ataupun diletakkan uh, contoh ataupun jawapan-jawapan uh, yang tertentu. Uh, okay, mungkin pada carta, mungkin pada isi tempat kosong, okay dan sebagainya. Dan yang ketiga antara kesalahan kelemahan calon ialah dia tidak membaca dengan betul kehendak soalan hmm. maka berlakulah apa yang disebutkan tadi. Ha, jadi pastikan ya pastikan pelajar fokus betul-betul supaya uh, mereka dapat dapat menjawab dengan baik sebab seperti yang saya sebutkan tadi murid kena mendapat 14 markah. Hmm. Itu paling kurang. Ya. Yeah. Sekiranya murid dapat 10 markah maknanya sukarlah untuk skor. Hmm. Jadi paling kurang tajwid 8/8 per 8 mesti kita dapat. Okey, macam mana tu Ustaz nak skor 8 markah tu? Ah uh, pertama hmm. mudah sebab kita belajar tajwid a uh, lebih kurang 11 tahun. 11 tahun. Uh, Betul? 6 tahun uh, sekolah rendah dan 5 tahun sekolah menengah. Jadi maknanya tiada masalah sebenarnya. Hmm. Tetapi kerana mungkin mereka tidak menguasai format tajwid kena menguasai format. Hmm. Dia ada empat format. Isi okay. tempat kosongkah, cara bacaankah, hmm. uh, hukum tajwidkah ataupun sebagainya. Yang penting uh, mereka dapat kuasai. Dan saya uji, kita kena kita kena kuasai uh, pengertian itu sendiri. Hmm. Uh, sebab kat situ dia yang penting tu. Okey. Okey. Okay. ustaz, tadi ustaz sebut tentang cara bacaan. Kalau murid-murid dia confuse, ustaz eh. Mungkin dia jawab dengung sahaja. Adakah ada markah dekat situ? Ah okey. Cantik, Soalan yang cantik Aiman ya. Yeah. Okey. Okey. Kalau uh, contoh jawapan uh, untuk mim dan nun syaddah dengung saja. Dia tak mm -hmm. letak dua harakat. Dia ah, confuse tak? Eh? Betul. Tapi kalau kalau untuk panjang dia kena letak harakat. Okey. Mm -hmm. Tak boleh letak panjang saja sebab panjang tu ada dua harakat, ada empat dan ada enam harakat. Uh -huh. Tapi kalau dengung dia kena tulis dengung saja betul. Dide TV KPM